apa yang dip terlebih dahulu saya ingin menyatakan penghargaan dan pujian kepada kerajaan kerana membenarkan laporan tahunan 2020 Sohakam dibuka untuk perbahasan. Saya difahamkan laporan Sohakam pernah dibuka untuk perbahasan pada kali pertama pada tahun 2019 di bawah kerajaan Pakatan Harapan. Selepas itu, kerajaan perikanan nasional tidak membenarkan laporan ini dibahas di dewan rakyat dan ini adalah kali kedua di mana laporan suhakam dibuka untuk perbahasan oleh pihak kerajaan. Syabas kepada kerajaan perpaduan. Sebagai permulaan, saya ingin bertanya, apakah garis panduan pelantikan pesuruh jaya suhakam? Dan siapakah diberi kuasa muktamad untuk melantik anggota suhakam? Apakah kerajaan mengadakan libat urus dengan pihak NGO ataupun CSO yang memperjuangkan hak asasi manusia di negara kita untuk memastikan orang yang sesuai dilantik dalam Suhakam? Saya menghargai sumbangan staf dan pesuruh jaya Suhakam atas perkhidmatan mereka. Pada pandangan saya, Suhakam hari ini kelihatan agak diam berbanding dengan Suhakam yang lepas. Dulu kami selalu lihat Pesuruhjaya su, uh, Suhakam turun padang dan mengadakan pelbagai aktiviti. Seperti menjadi pemantau dalam perhimpunan, bersih, mengadakan pendengaran terbuka terhadap mangsa yang mengadu tentang penyalahgunaan kuasa pegawai penguatkuasaan dan sebagainya. Tetapi hari ini kami jarang baca kenyataan dan aktiviti Suhakam dan kebanyakan kita tidak mengenali Siapakah pesuruh jaya Suhakam? Saya tidak pasti sama ada pihak kerajaan telah melantik pesuruh jaya yang baru Saya ingin menyeru kerajaan mengadakan lipat urus dengan pihak CSO Dari segi pelantikan pesuruh jaya Suhakam Kerana orang yang betul boleh menjadikan Suhakam lebih aktif Saya juga berharap mereka yang ada latar belakang Perjuangan hak asasi manusia dilantik menjadi pesuruh jaya saya juga ingin menyeru supaya Suhakam diberi lebih peruntukan untuk menjalankan aktiviti hak asasi manusia. Saya juga berharap Suhakam adakan libat urus dengan ahli parlimen dan juga agensi-agensi penguatkuasaan kerajaan. Malaysia adalah anggota dalam Majlis Hak Asasi Manusia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Persatu ataupun UN Human Rights Council dan keanggotaan kita akan berakhir pada tahun depan. Jadi, adalah penting bagi kita untuk melantik orang yang berkaliber dalam badan hak asasi antarabangsa ini. Demi mencapai objektif, the right person sits in the right position for human rights for all. Pertama, mengikut laman web UNHCR, Malaysia mempunyai 181,000 pelarian dan pencari perlindungan, asylum seekers. Di antaranya 85% daripada Myanmar termasuk 100 dan Rohingya. Pelarian yang lain adalah 50 negara yang lain termasuk Pakistan, Yemen, Syria dan Somalia. 67% pelarian adalah lelaki dan 33% adalah wanita. Di antaranya, 45,650 adalah kanak-kanak di bawah umur 18. Mereka kebanyakan duduk di Semenanjung Malaysia, khususnya di Lempaklang, Johor dan Pulau Pinang. Malaysia terima pelarian-pelarian asing ini bila mereka menghadapi masalah dan penindasan di negara asal mereka demi uh, uh, peri kemanusiaan. Ramai pelarian ini telah bermastautin negara kita berpuluh-puluh tahun dan generasi kedua malah ketiga telah pun dilahirkan. Dasar yang membenarkan mereka duduk di Malaysia tetapi melarang mereka bekerja secara sah dan tidak membenarkan mereka untuk menerima pendidikan formal adalah amat tidak adil dan tidak masuk akal. Dasar ini membuka peluang bagi mereka untuk dieksploitasi dan hidup dalam keadaan yang papa miskin. Saya faham kerajaan dalam keadaan yang sebenar dari dalam isu pengenalian pelarian di negara kita kerana ia telah menjadi isu yang rumit dan kita juga tidak mahu membuka pintu kepada lebih pelarian tatang ke negara kita dengan saluran yang haram. Tetapi penafian pekerjaan dan pentitikan formal terhadap pelarian juga akan membawa isu yang lebih besar, masalah yang lebih besar pada masa yang akan datang. Untuk makluman dewan ini, Kumpulan Rentas Parti Parlimen Malaysia (KRPPM) ataupun kita panggil All Party Parliamentary Group Malaysia APPGM dalam menubuhkan fokus group bagi polisi pelarian on ref, uh, pelarian saya menyeru suhakam akan prihatin terhadap pencabulan hak asasi manusia pelarian di negara kita saya juga mencadangkan suhakam akan bekerjasama dengan KRPPM dan CSO yang berusaha dalam isu pelarian untuk mengkaji isu pelarian tanpa mempentangkan cadangan kepada kerajaan. Tak poin yang dipetua. Saya memuji Suhakam kerana telah mengadakan pendeng pendengaran terhadap kes kehilangan uh, individu uh, empat individu di bumi Malaysia iaitu Amri Mat yang hilang sejak 24 November tahun 2016 Joshua Hume dan isteri beliau Ruth Sitapu yang dilaporkan hilang pada bulan November 2016 dan Raymond Koh pada 13 Februari 2017. Sehingga hari ini, selepas lebih 6 tahun, keluarga keempat-empat individu tersebut belum mendapat keadilan dan keluarga mereka masih menunggu siasatan dan jawapan daripada pihak kerajaan. Pada 9 Mei yang lepas Mahkamah Tinggi telah memerintahkan kerajaan Malaysia mendedahkan secara terhad laporan pasukan pendekas khas yang diklasifikasikan sebagai rahsia rasmi berhubung dengan kehilangan aktivis sosial Amri Che Mat kepada isteri Amri dalam tempoh tujuh hari. Saya ingin tanya, kenapakah kerajaan memohon kepada Mahkamah Tinggi untuk menggantung perintah Mahkamah tersebut Isteri Amri memang berhak untuk mengetahui apa yang berlaku kepada suaminya yang telah hilang tujuh tahun. Ini adalah bercanggah dengan hak asasi manusia dan suhakam sepatutnya menyatakan pendiriannya dalam isu ini. Puan di Pertua, saya ingin merujuk kepada halaman 164 laporan tahunan suhakam 2020 berkenaan dengan orang asli atau orang asal. Saya ingin tahu tentang status berkenaan dengan laporan Inquiry National mengenai tanah orang asli yang telah ditepikan oleh Suhakam pada tahun 2013. Apakah kerajaan akan mempertimbangkan syosyo yang diberikan oleh Suhakam bagi menangani masalah tanah adat di kalangan masyarakat orang asli? Seksyen 21 kurungan 3 Akta Suhakam menyatakan bahawa Suhakam boleh pada bila-bila masa mengemukakan laporan khas kepada parlimen berkenaan dengan apa-apa perkara yang dirujuk kepadanya. Saya berharap agar laporan ini dipentangkan di parlimen dan dibahaskan memandangkan masalah tanah adat sering menjadi masalah utama bagi masyarakat orang asli. Di antara syosyo yang diberikan oleh Suhakam adalah pertama, pengiktirafan tanah orang asli di kawasan yang dilindungi. Kedua, membuat perbincangan tetap ...dan perterusan di antara masyarakat orang asli, kerajaan, ahli-ahli parlimen... ...serta pihak-pihak berkepentingan untuk menambahkan persefahaman tentang tanah adat orang asli... ...dan mempincangkan dasar-dasar dan undang-undang yang melindungi hak orang asli... ...agar undang-undang kita membayangkan United Nations Declaration on Indigenous Rights. Saya tahu masa saya tidak cukup dan secara ringkas, Puan Yang Di-Pertua... Saya uh, nak rujuk kepada halaman 185 laporan tahunan Suhakam 2020 berkenaan dengan perniagaan dan hak asasi manusia ataupun business and human rights. Uh, Puan yang ditua, uh, yang dipertua, komuniti antarabangsa sekarang telah memperkenalkan pelbagai pendekatan baru bagi memastikan komuniti bisnes menjalankan amalan-amalan terbaik atau best practices berkenaan dalam perniagaan. Sekarang kita juga memperkenalkan dengan ESG, Environment, Social and Governance, Due Diligence. Sebagai tambahan kepada traditional due diligence yang sedia ada. Namun, saya bimbang bahawa ESG ini hanya superficial sekiranya tidak disertai dengan penguatkuasaan oleh kerajaan seperti apa yang dilaksanakan di negara-negara lain. Jadi, saya ingin minta Suruhanjaya Syarikat mempertimbangkan mewajibkan human rights auditing Sebelum syarikat-syarikat ini memperbaharui lesen perniagaannya. Ini, menunjuk, ini boleh menunjukkan uh, komitmen kerajaan kepada hak asasi manusia. Saya juga ingin tanya apakah uh, pendirian kerajaan tentang pekerja gig ekonomi? Apakah langkah-langkah yang telah diambil oleh kerajaan untuk menjaga kebajikan dan melindungi hak asasi mereka? Di Malaysia, uh, selain daripada pencemaran sungai dan uh, I bersih bagi rakyat kita juga menghadapi masalah transboundary haze. Mungkin sudah tiba masanya kita meminda perlembagaan persekutuan dengan memasukkan perlindungan alam sekitar dalam perkara lima perlembagaan persekutuan sebagaimana yang telah dicadangkan oleh Suhakam sebelum ini demi menunjukkan komitmen kita kepada kelestarian alam sekitar. Saya dengan ini menyokong penuh laporan tahunan Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia 2020. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Saputih. Saya jemput Yang Berhormat Pasir Mas.